Bila on kan? Dia punya video. On video semua. Nak nak tengok I... muka dulu. Ha saya nak tengok muka. Ha ya. Yeah. Tak mandi lagi ke? Lah mandi ke? Ha <laughs> so, semua dah complete ke pakaian? Complete <laughs> ubah pakaian eh? Aisimpargihan. <laughs> okay, siapa Innova ni siapa? Nanti dah petik kita. Saya nanti kita minta berkenal. Ha, nanti risal kita minta. Hmm. Ha. Kita minta dia berkenalan. Ah kita kenal. Okey, lain benda. Akila, Najwa, Timur, Rosna. Sila keluarkan muka anda. Mana yang lain ni? Bawa Bo nak cari tudung ke apa? <laughs> Dah, Ten Molly, ha, dah lawa dah. Syakina. Syakina. Nurul, Nurul Ain. Husna. Siapa ada masalah, tulis kat dalam chat. Siapa ada masalah, muka, tulis dalam chat. Okey, boleh kita boleh. Rasulullah ada muka tak ada? Okey, tak apa saya ya. dah masuk nanti Semua dah Okey, Assalamualaikum dan selamat pagi. subjek uh, kita, kita punya subjek ni adalah SPPA 2001, Micro Teaching. Betul? Betul eh? Okey, jadi uh, saya ada kalau share, saya cuba share. Uh, sebelum tu, uh, selamat datang ke kelas dalam virtual uh, uh, learning environment. Eh? jadi nampak muka saja kan tapi yang dulu pun saya dah nampak saya dengan Dato Nurul kan Okey, saya Amir Mudin bin Udin uh, dah ada sebelum ni dengan saya kan dah uh, berada, dah ada di UTM ni 30 tahun lebih Tak tahu banyak dah student uh, micro teaching Okey, jadi uh, kita akan bincang sebentar sedikit subjek ini uh, pada hari ini uh, dan kita akan buat implementation pada hari-hari uh, minggu-minggu yang seterusnya. Jadi uh, sesi ini saya record uh, dan nanti record tu kita boleh letakkan semula ke dalam kita punya e-learning. Okey. Uh, jadi uh, particular yang lebih tu kita uh, masa kita bincangkan kita punya CI cost information nanti. Okey sebelum tu uh, Dr. Nurul ada nak apa nak, nak tambah. Okey Assalamualaikum selamat pagi semua pada kelas enam pelajar kami. Okey so hopefully semuanya okey. Uh, jadi pembelajaran uh, kita akan bermula minggu ini insya-Allah. Minggu depan saya uh, team teaching dengan Dr. Amil lah okey. Tapi kebanyakannya memang dah tak yang akan bagi ya, bagi input lah. Jadi saya akan bantu untuk fasiliti-fasiliti. Okey. So hopefully kita boleh belajar dengan baik walaupun di sesi online. Uh, so tu saya nak tanya. Um, punya bandwidth memang okey ke daripada rumah masing-masing? Sebenarnya saya ada dua skrin ni. Saya tengok ke kiri kanan. Okay, tak apa. Bandwidth masing-masing okey ke internet coverage kat rumah? Ada apa-apa masalah? Kalau ada apa-apa lah boleh cakap kot. Kalau kalau memang ada unify ke ambil yang maksimum 500 Mbps tu should be okay lah yang unlimited kan. Ada yang ambil limited ke pakai phone punya bandwidth ke ada? Yang memang pakai ada home unify eh? Home, home internet ke? Betul? Ada yang pakai phone tak? Data mobile phone? Dan Molly eh? so sofa awak kena top up top up keep top up ke macam mana uh, saya pakai U Mobile tapi ada hmm. sometimes kat sini U Mobile coverage dia tak ada hmm so uh, so, so memang tak boleh buat uh, one hour full screen tak uh, boleh, lah. boleh boleh lagi. tapi a uh, boleh tapi sometimes kat sini a uh, U, uh, U Mobile tak ada coverage tapi kalau ada tu boleh lah okay dah dulu kita pergi seorang-seorang kita dengar seorang-seorang punya dulu uh, okay boleh ha saya wali. bagi tahu dia punya nama kursus lah kemudian dia uh, punya rumah kat mana dia punya problem dengan internet macam mana okay boleh uh, okay. uh, Selamat pagi nama saya Temuli nama kendian so saya dari kelas SPPJ so uh, pendidikan dalam mekanikal lah So saya rumah saya dekat Perak, Bido. So sekarang dalam kelas saya pakai U Mobile, tapi uh, memang unlimited. Tapi sometimes kat sini coverage U Mobile memang tak ada. So so far kalau ada tu saya boleh attend lah kelas semua kelas. Okay. Um... Unify ni memang kamu pakai yang limited eh? Ke yang unlimited? bukan Unify, U-Mobile oh you mobile aku okay, sorry yeah, yeah. Um, ha. Pakai lah yang maksudnya ha, Memang dia pakai dia unlimited So sebab tu lah saya pakai phone Sebab kalau hotspot dia memang kurang So saya jarang guna laptop lah Untuk attend class I see. so, ha, Kalau dia buat dia assignment ah ha, Kalau buat assignment baru saya guna Laptop senang sikit nak lah buat cari information semua Okay, okay. Thank, Thank you. you So Thank next you. beri seperti Sirawaji ni Selamat pagi. Nama saya Sarjini dari kelas uh, 2 SPPJ. Saya tinggal kat Negeri Sembilan, Production. Saya guna line Maxis. Uh, saya guna line satu uh, bulan 30 GB. So, boleh guna satu satu GB je boleh. So line dekat sini memang dia slow sikit lah kalau kadang-kadang dia kadang-kadang okay, dia tak okey. Kalau hujan teruk, so memang tak dapat line lah dekat sini. Production mana? Production kat mana? Pada ksen, kat mana? Pada ksen, lukut. Lukut. Hmm. Okay. okay. Kat mana perumahan tu belakang Lukut? Ataupun masuk dalam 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 apa? Dalam, dalam uh, ini ladang. Ah, Tadi masuk bandar je. Bandar Spring je. Bandar. Ah, oh kat Spring. Yeah, spring, spring Hill. Spring Hill. Okay. Hmm. Spring yeah. Agak okey kot. Ah, tapi kat sini terus sikit. Ah, uh, uh, okay. Teruk, jadi uh, nanti kita kita configure macam mana. Okay, nurul lain akila. Uh, saya uh, Tunggu, tapi, tu, tu. Saya nuru, saya nuru, sini, dari kelas ini dari kelas dua SPJ, uh, saya tinggal A 1 satu KL. Tak ada masalah ke? Uh, kita, rumah saya ni rumah baru Jadi coverage dalam rumah dia kadang dapat kadang tak dapat. Kalau uh. tak dapat saya keluar rumah lah untuk cari. Ha. Uh. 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 Tapi yang lepas eh, uh, banyak menimbulkan masalah tak? Uh, dia kalau pagi macam tengah hari okey. Dia kalau buat kelas malam uh, memang masalah. Oh. Uh, okey. Terima kasih. Uh, Syakinah Najwa. Baru, baru jumpa baru jumpa apa ya, eh, Jumpa tudung. Okey, <laughs> <laughs> okay, sila sila kan. Kena jual. Miat, miat, miat. Miat, miat. Okey. Okey, okay. Najwa. Miut, miut, miut. Miut, miut. okay. okay oh. nama saya Shakina Najwa. Okey. Uh, saya duduk kat Dungun Terengganu. Ah, uh, tu je. Ah, uh, Dungun Dungun dekat uh, dekat alun Tempoyak. Alun Tempoyak. Uh, Kalau air ATM Dungun tu jauh tak? Uh, tak jauh. Tak jauh kan? Tak, tak. Dekat eh, sebelum, eh, uh, sebelum batik. pergi Batik Politek ya? uh, Dekat kawasan tu lah uh, Okay Jadi uh, Masalah internet tak? Mungkin akan ada kot sebab pakai mobile data je Mobile data? Telefon? Ha? Guna telefon je? Ha ah, guna telefon Limited tak? Limited kot Limited eh Ketika bulan kamu bayar berapa? RM50 RM50? Ha Okay okay, okay. Lenovo? <laughs> You know ah, you know uh, okay. ah, uh, nama saya Ruzana. Boleh dengar kan suara? Ya. Yeah. Okay. Ah, uh, saya duduk uh, rumah dekat Bahau, Negeri Sembilan. Bahau pekan ke apa? Ah, uh, pekan. Pekan Bahau tu? Uh, uh, ya. Ah, Kalau daripada Seremban dah sampai, sampai Bahau ke belum? Ah, uh, kalau daripada Seremban ke Bahau dalam sejam lah. Yalah tak daripada Seremban ke Bahau dah Hello? masuk pekan, dah masuk Pekan Bahau atau sebelum Pekan Bahau? Hmm kalau daripada selatan Johor dia sebelum Seremban. Betul lah tu saya tahulah. <laughs> saya orang situ juga daripada oh, Seremban no. ke Bahau Aha? sebelum masuk Pekan Bahau tu you berada di mana selepas selepas pekan ke sebelum? Oh okey okey Faham bang. Hmm. Uh, sebelum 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 pekan. Tapi okay, ada perumahan kat situ kan? Ah, tapi saya kampung. kampung. Oh, kampung. Kampung. K ah. kampung apa? Kampung Setingili. Ah, Seting. Seting. Se seti. eh. seti. Ah. Hmm. Ah, okay. ah Tapi kampunglah. Hmm. kampung lah. Hmm. hmm tapi internet okey. Ah, dekat rumah ada WiFi. Ah, okey. Ah. So, okey, so, siapa, siapa lagi? Rosnah eh. Mas deh, eh. Ah, Rosna belum. Ha. Ah. Ah, nama tak. saya Rosna binti Muhammad. Tak? Eh, dengar dengar. Tengar Tengar tak? dengar-dengar. Eh, ya, clear. Ah, saya asal Melaka. Ah, masalah internet yang sekarang pun sekat-sekat. So, dapat ha. dekat tak? Kuala Linggi mana? dekat dekat ni apa Pekalan Gempas ke? ah tak tu jauh lagi tu dah masuk mana tak tak saya bukan isteri kau negeri mana dekat jabatan dekat jabatan tu eh jabatan dekat seremban ah, ini ke porisen ah ya kat situ <Sam> jabatan ke porisen tu ah ya ye, betul jabatan nak menyebang negeri melaka tu uh, ah okey situ pun okey kot Saya punya LINE sebab saya pakai LINE U Mobile Limited ha. punya, so dia macam mecah lah Haa oh. Okay kamu, kamu, kamu pakai data phone lah? Haa, -ha, saya pakai phone Okey. okey Okay Jadi saya harapkan kita punya pembelajaran ni boleh, boleh berterusan dengan sempurna dan kita cuba figure out macam mana maksud dia kalau boleh kita kita punya masa ni ada 2 jam jadi saya cuba fikirkan dengan Dr Nurul uh, kalau boleh kita sama ataupun uh, sesi yang macam pukul ke, ke pukul 11 kita masuk dalam 11 ke 11 suku untuk kita ringkaskan apa yang apa kemudian you punya aktiviti eh yeah, saya akan sediakan video ke apa benda ke macam mana kemudian you fahami daripada video apa benda semua tu mungkin dia akan jawab apa benda kemudian di akhir 15 minit kita akan uh, bersama balik semula supaya dia punya data tu tak tak habis lampau banyak sangat. Uh -huh. Eh, jadi kita cuba uh, jadi uh, kalau macam Autocad setakat ni memang saya dah ada dekat dekat YouTube tulah. lah uh, jadi kita belajar melalui saya dah letak ke YouTube, You download daripada YouTube, kemudian kita you belajar, kemudian you fahami daripada sana. Okey, kita cuba jimatkan seberapa banyak data yang boleh lah. Yeah, okay. Jadi kalau kita kita tengok kita punya subjek ni uh, dalam e-learning saya dah letakkan. Uh, you dah tengok ke? Oh ini yang apa? C Nampak saya punya screen tak? Tak nampak doktor. Ha? Tak nampak dia macam tertutup. Tak nampak eh? Tak nampak. Saya pun baru pakai mid ni. Selalu saya gunakan macam mana saya nak tarik dia punya apa eh? Ke eh, tak apa, saya yang share je lah. Ha, boleh, boleh, boleh share. Saya nak share CI kan? Ha, CI. Okay, kejap. Ha, uh, doktor, I'm share dulu. Stop sharing dulu. Macam mana nak sharing ni? sharing, ada tekan atas tu button. Okay, nampak tak? Ah, ha, saya nampak ni. Okay. Okay, besarkan. Eh, kejap. Besarkan. Ya besarkan. Kita nampak kan ni kos info. Sekarang ni dah tukar lain pula lah. Eh. Okey okey kejap kejap kejap. Tadi dah nampak dah. Okey okey okey. Ya uh -huh. ni. Okey kejap kejap. teaching? Saya baru gunakan Webex ni eh. Yang dulu saya gunakan Google Meet je. Senang. Webex ni boleh record. Saya nampak boleh record. Sekarang kita record ni. Kemudian nak share share pun ni saya tak pandai lagi. Saya hmm. eh, nak nak share maklumat ni. Okay, kejap tu. Eh. Nanti datang dulu. Eh. Okey, uh, sementara Dr. Nurul paparkan tu saya nak tahu sebab sedikit apakah gambaran dalam dalam ya punya minda uh, berkenaan dengan subjek micro teaching ni? Cara mengajar. Uh, okey, cara mengajar. Saya dah suruh letak ke dalam dalam apa? Dalam dalam uh, video short video yang lepas kan? Yang baru Dr. Nurul share baru-baru ni, satu hari dua hari lepas. Eh, jadi secara umumnya subjek ni adalah micro teaching. Micro teaching, teaching tu pengajaran, micro tu kecil. Pengajaran dalam bilangan yang kecil. Dalam kalau dalam kelas biasa tu kita ada lebih kurang dalam 30 orang ke. paling dalam bengkel 25 orang ke 30 orang, tetapi dalam micro teaching ni kita akan buat lebih kurang dalam 5 orang ke bawah daripada 10 orang biasanya. yeah? Okay jadi kita akan eh secara umumnya kita akan menulis rancangan pengajaran harian setiap kali kita akan apa tu? Kemudian kita akan eh bila dah kita akan rujuk kepada teori-teori, kita akan rujuk kepada curriculum di sekolah sekolah yang ada technical base, mechanical macam apa di college vocational, kita ada curriculum, kita akan tengok curriculum kenaan dan kemudian kita akan buat kita punya objektif pengajaran dan kita kita buat pelaksanaan refleksi eh jadi kita kemudian satu subjek teori dan satu subjek amali jadi yang saya terfikir baru-baru ni adalah kalau kita acting kita nak mengajar kita nak act acting mengajar beraksi sebagai guru kita perlukan uh, ini whiteboard. Jadi boleh ke macam whiteboard saya kat belakang sana tu? Nampak kan? Whiteboard putih tu. Ha, jadi masa you nak ngajar sepatutnya you ada whiteboard. Dekat rumah you ada whiteboard ke? Kecil je lah. Kecil. You kata majung boleh kot. Kata majung putih. Tampak kat dinding. Ha, kata majung tu. You tampak kat dinding tu ha. boleh, boleh kot. Macam buat macam ada lah whiteboard. Hmm. Boleh? Kita kena buat video mengajar ke? Ya, yeah, kita, kita akan setiap orang akan buat video mengajar. Okay. Ah ha, maksudnya you acting. Ha, maksudnya kita kat sana ada ada dia punya ini apa ini kos content dia ada dia punya elemen-elemen uh, yang kita akan belajarlah nanti apa yang sepatutnya masuk dalam tu dalam kita punya pengajaran Okey, jadi kita tengok kita punya CI ni eh. Okey, atas sikit tu Nurul. Okey, atas lagi. Okey, kita punya ni. Tengok kita punya apa atas lagi sikit daripada mula. Okey, <coughs> jadi kita punya apa ni adalah School of Education, Fakulti Science Social. Program yang terlibat adalah semua sekali ni. Uh, Design Technology, Civil, Mechanical, Electrical. Uh, jadi banyak dalam Uh, dalam kita punya e-learning tu uh, dia share beberapa beberapa uh, section. Jadi saya takkan masukkan bahan-bahan dalam e-learning. Saya akan sediakan satu tempat. Saya akan bagi tahu melalui WhatsApp. Eh? Pasal yang apa tu share? Eh, jadi saya, apapun bahan yang saya dan Dr. Nur sediakan, kita akan gunakan WhatsApp nanti. Mungkin kita akan gunakan, eh, kita punya uh, ni. Group WhatsApp. Uh, WhatsApp ke apa benda ke? Eh? Kan share content dekat uh, situ uh, je sila. Okay, kita share kat situ je nanti eh. Okey, jadi kod uh, kursus SPPA 2001. Betul? Betul eh? ha uh. huh? Betul. Okay, ibu you boleh you boleh type kat sini kalau betul apa benda semua you boleh type kat dekat <laughs> chat tu. Ah, uh, type, kalau betul eh. Kalau kemudian uh, kita nama dia adalah micro teaching atau pengajaran pemula, uh, pengajaran mikro. Kredit satu, kredit. Eh, uh, jadi tengok yang you daftarkan eh. Okay, bawah sikit Dr. Nurul. Okay, this, this course, uh, course synopsis, besar sikit, nampak eh. Okay, this okay. Tengah sikit. Ke tengah sikit. Center kan. Okay. Synopsis this course is designed to prepare student to undergo practical teaching in secondary school. Jadi kita sebagai persediaan kepada sebelum you pergi uh, ke sekolah untuk latihan latihan uh, mengajar. Jadi subjek ni kita adalah sebagai persediaan. Boleh? Okay. It, It will emphasize mainly in the hand-on experience in which students are required to prepare lesson plan Okay, for theory and practical class. Satu kelas teori dan satu kelas amali. Jadi kelas teori ini maksudnya dalam silibus jutraan uh, mechanical, dalam silibus you kena dapatkan curriculum uh, daripada college vocational eh, dan ambil satu daripada subjek tu nanti ataupun uh, sub topik kita akan cuba buat dia punya lesson plan, dia punya perasanan, dia punya reflection, dia punya apa semua. Nanti saya akan tunjukkan tu. Okay. Kemudian practical class macam kelas contohnya kelas lukisan kejuruteraan atau lukisan welding. Ah ha, jadi lukisan kejuruteraan ni mungkin you boleh pakai you punya board Uh, kalau tak gunakan uh, kita punya bot putih yang macam saya ni, kita boleh gunakan bot lukisan kejuteraan. You ada tak? Lukisan kejuteraan punya tu, kemudian you kena kreatif sikit. Macam mana you nak recordkan you punya, you boleh gunakan macam uh, uh, ambil daripada you punya, you punya apa, uh, di kita punya handphone jadikan sebagai apa kita boleh ambil jadikan video jadi kita nampak macam mana cara nak melukis nak, nak mengajar jadi sepatutnya kita gunakan whiteboard macam tu kita nak mengajar contohnya isometric oblique ha, ambil certain-certain ataupun subtopik yang kecil okey nanti saya tunjuk lepas ni okey kemudian uh, student in practice teaching skill Okay, student are exposed to teaching activities Uh, which consists of verbal and non-verbal teaching skill. Okay. Uh, ini verbal kita bercakap lah. Bergantung kepada sub-sub topik kita tadi. Kita bercakap. Kemudian non-verbal teaching skill ni adalah. Kita ber uh, mengawal kelas macam mana. Kemudian kita questioning macam mana. Penyoalan kita. Soalan banyak jenis. Nanti kita akan pergi macam mana. Dikatakan soalan tu. Okay. Kemudian explaining. Uh, kita menerangkan macam mana kita melukis. Kemudian dalam lukisan kita ada reward. Eh, kita rewarding. Eh, reward ni macam apa? Macam uh, kita bagi gula-gula, uh, uh, bagi pen, uh, bagi paling tidak pun kita kata bagus. Bagus anda. Uh, macam tu. Okey, kemudian senyuman Uh, nodding, uh, gesture, uh, movement. Uh, jadi macam-macam. Eh, Mac macam yang gesture tu kita uh, kita punya gerak badan, macam mana kita punya mata, apa benda semua. Eh, pergerakan kita ke belakang, ke depan. Uh, itu aktiviti pengajaran. Okay, finally, student will be given about opportunities to practice their skill in micro teaching session, uh, which include introduction, introduction set, development, introduction to pengenalan. Kemudian set of induction, eh, induksi. Maksud dia nak memulakan kelas. Itu kita akan buat satu-satu. Okay, development and closing. A group discussion will be conducted in order to rectify and remedy the strength and the weakness of the teaching. Jadi yang ini kita akan buat pada uh, session ataupun selepas you dah bagi. Uh, you buat video, you hantar kepada kami. Kemudian kita akan jumpa beberapa minit kemudian lepas tu. Eh, jadi masa you mengajar, uh, saya tidak akan ini uh, tunjuk uh, perhatikan. Uh, mungkin kita ada live sekali ke macam tu. Eh, yang lain tu you record, you, mungkin you akan bagi kepada saya dan kita akan nilai tengok dan kita akan komen. Jadi untuk mengelakkan kita data terlalu banyak sangat. Okay. Kemudian uh, student will be guide guided to make self reflection and writing reflective uh, practice. Jadi maksud dia kita reflect lah apa apa kelemahan pengajaran kita. Okey, macam mana kita nak perbaiki gitu punya praktis tu. Okey. Jadi uh, bawah lagi tuan Nurul Setakat ni okey ke? Faham ke? Faham boleh? Ah eh? uh, kalau ada apa-apa tulis dekat dekat uh, chat tu eh. Uh, kalau nak jawab pun boleh. Okey, jadi saya punya ada kat UTM. Ha, payahlah macam tu. Carilah apa-apa table yang ada, papan-papan yang ada. Eh. Okey, course coordinator Dato Muhammad Zulkifli Ibrahim, uh, Associate Professor Zainal Abidin, uh, Madam Siti Asyah. eh. Jadi yang ini ada uh, ny coordinator merentas fakulti, merentas school. eh. Jadi kita tengok sedikit tentang uh, mapping course outline CLO ni kita CLO 1 CLO 2 CLO 3 jadi CLO 1 dia adalah knowledge knowledge tentang pengajaran dan pembelajaran uh, dia distinguish and prepare appropriate lesson plan for theory and practical class eh jadi kita boleh membezakan dan kita boleh menyediakan eh Uh, rancangan pengajaran yang tepat Untuk mata pelajaran amali Untuk mata pelajaran teori eh? Jadi yang itu adalah untuk knowledge Jadi kita punya Lecture ni, kita akan lecture Active learning, kita kebanyakan ni sekarang ni Adalah uh, lecture Sebahagiannya, mungkin kita akan buat online eh? Tidak ada lagi Face to face, yang macam ni Kita namakan sebagai uh, Synchronize lagi maksud maksudnya kita ada recording dan kita akan ada uh, live, uh, live macam ni. Eh, tapi pendek sajalah. Okey, kemud uh, kemudian ada Dr. Nurul nak tambah? Hmm, tak ada. Tak ada. Okey, kita punya assessment assessment method ni uh, homework eh writing lesson plan. Kita akan ada at least kita akan menulis tiga lesson plan at least tiga atau empat lesson plan macam tu. Ya. Okay. Kemudian demonstrate skill in conducting standard teaching and learning activity for theory and practical. Maksud dia you akan acting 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 yang di depan kami ataupun uh, nanti atau keperluan kita akan buat recording. You akan record. You akan record menggunakan you punya handphone. Okey. Kemudian di situ adalah PLO uh, 3 PS uh, PL PS ni apa Dr. Nurul? Practical skill. Practical skill. Maksud dia you practical, praktiskan skill tu macam mana. Tangan you macam ni, macam ni, apa benda, suara, muka, memek muka, kemudian tonasi, tinggi rendah, tinggi rendah. Ha, jadi itu yang dikatakan sebagai jangan mendata saja masa kita mengajar. Mana-mana yang penting, biasanya apa pun yang penting, isi yang penting, biasanya kita naikkan suara sedikit sebagai penekasan. Uh, jadi kadang-kadang saya punya cara mengajar, uh, suara saya tinggi je. Saya sentiasa menegaskan je. Okay. Jadi kemudian right weakness, strength and improvement of our teaching and learning activity that has been implemented. Jadi maksud dia kat situ... Uh, CS adalah kritik uh, CS communication, adalah? Skill. communication, ha, jadi dekat sini communication skill. Jadi maksud dia kita akan reflective practice ni you akan bagi tahu kami apa dia punya kelemahan, apa dia punya kekuatan. Ha, nanti you akan bagi tahulah. Okey. Uh, jadi next. Okey, kita punya uh, pembelajaran ni adalah active learning conducted through in class uh, activity, lecture and multi-way discussion. Jadi in class activity ni sekarang ni masih lagi dalam kelas tapi kelas kita berjauhan. Eh bukan lagi satu kelas. Kelas kita uh, dekat rumah you all. Eh uh, tapi kita bincang dekat sini. Saya nampak you di sana, saya you nampak saya sini. Jadi tak ada masalah biasanya. Eh cuma kita tak boleh nampak muka tu depan berdepan. Tapi kita nampak berdepan macam nilah. Eh, secara muka tu nampak juga tapi fizikal tak nampak lah. Okay, kita punya project based learning. Penataan through a series of new teaching and learning activities. Eh, kita, each student are required to plan lesson, plan, execute and analyze reflective practice. A uh, teaching and le learning activities uh, with self-selected topic. Uh, self-selected topic. Maksud dia, uh, you sekarang ni dalam tempoh seminggu ni, you kena cari uh, ini curriculum sama ada uh, kalau mechanical kena kena college vocational lah uh, curriculum college vocational Tingkatan 4 atau tingkatan 5 jadi kita ambil mini subjek atau sub topik satu-satu sub topik yang yang ada kat dalam tu kita apa contohnya lukisan kejuruteraan this boleh juga kita ambil di sekolah Uh, selain daripada sekolah ini uh, kolej profesional kita boleh ambil di sekolah teknik. Sekarang kalau tak silap saya kita ada 9 buah sekolah teknik dan ada curriculum dia dekat sana. Jadi kita boleh pakai curriculum sekolah teknik. Jelas eh? Uh, jadi sekolah teknik boleh uh, jadi uh, sekolah biasa yang ada technical base contohnya sekarang ni macam uh, ada lukisan kejuruteraan lagi di sekolah di sekolah, sekolah uh, mata pelajaran vocational ke ada data uh, nurul? Hmm, LK LK, LK, dan kan? India. LK, LK, ha. ada asas mungkin yang dah. Nah, ha. ha, jadi untuk praktikal tu uh, mungkin ada lukisan kejuruteraan boleh pakai. Jadi yang untuk subjek-subjek hmm, kena carilah. Nah, ha, jadi kita kena cari dalam seminggu ni bagi tahu ataupun you ada dalam seminggu ni you cuba cari uh, curriculum. Eh. Okey, jadi structure reflective writing conducting reflective practice for each teaching and learning activities based on structured reflective writing. Okey, jadi uh, cuba tengok juga apa yang dimaksudkan dengan structured reflecting reflective writing ni eh. Macam mana dikatakan sebagai reflective writing? Tengok sedikit dekat Google. Boleh kelas? Boleh. Uh, okay. Jadi sekarang ini uh, weekly schedule. Eh? Jadi hari ini kita introduction to the course je. Eh? Okay. Kemudian kita pergi kepada uh, chapter 2 writing lesson plan. Okay. Kemudian uh, set induction and teaching aid. Teaching aid ni satu perkara yang lain. Eh, Teaching aid adalah bahan bantu mengajar. BBM. Dulu dikenali sebagai ABM. Alat bantu mengajar. Sekarang ni digunakan sebagai BBM bahan, bahan Bantu Mengajar Tak tahu ada lagi yang baru ke pun dia semua Ya yeah, tetapi at least sama jugalah Maksud dia You kena buat uh, Teaching aid ni Sama ada daripada kotak-kotak Yang apa Kalau you contohnya you gunakan lukisan You mengajar lukisan Isometric You buat satu kotak Satu kotak yang lebih kurang dalam Tingginya uh, Macam uh, sehelai kertas uh, A4 tu lebar dia uh, dalam selai setengah kertas. Jangan besar-besar sangat. Tengok kita punya. Biasanya uh, kita bagi consideration teaching aid ni adalah bilangan pelajar kita dan panjang jarak kita punya kelas. Jarak kita kelas dengan kita kat depan. Ya, kalau kita buat besar handphone ni sebagai teaching aid, nanti orang belakang tak nampak. Pelajar yang belakang tidak nampak. Jadi kita consider. Berapakah ukuran yang tepat untuk orang belakang boleh nampak. Tengok kelas. Kalau kelas kita 30 tu. Berapa kaki kelas tu. Berapa panjang kelas tu. Jadi bila you angkat macam ni semua nampak. Jadi kalau kecil memang tak relevan lah. Boleh eh? Okay. Jadi itu teaching aid. You kena buat. Teaching aid. Jadi ada yang buat uh, my, apa, powerpoint, uh, ada yang buat uh, animation, boleh juga Ada yang buat uh, physical, uh, physical yang macam ni buat kotak-kotak ke apa benda semua yang you rasakan Membantu pengajaran you Okay, untuk melihat, untuk menarik minat pelajar Kemudian kita phases of teaching Bagaimana uh, kita, kita nak intro Kemudian pada minggu yang kelima kita tengok macam mana David Ahmad approaches and teknik mengajar apa approaches. apa beza antara approaches and teknik. jadi tengok eh kemudian ada conclusion minggu yang ke-6 conclusion kemudian mid term semester break ni okey jadi yang mid term semester break ni mungkin minggu yang kelapan eh okey Chapter yang ke-6, Micro Teaching for Selected Theory Topic Distribution. Maksud dia kat sini, uh, you daripada, daripada kita punya curriculum yang kita perolehi tadi, ambil satu subtopik kecil dan kat situ you sediakan lesson plan dan kemudian you mengajar. Eh, tunjukkan yang kita punya tadi, cara-cara kita mengajar benda semua tu. Jadi you kan dengan suara dengan acting dengan kita gaya menulis eh dengan jadi kita buat simulation yang itu. Satu. Okey. Kemudian micro teaching for selected theory topic simulation 2. Okey. Kemudian micro teaching for selected theory topic. Masih teori ni maksud dia bidang teori tidak ada uh, you nak demonstrate nak guna alat ke apa benda tu tak ada. Uh, eh eh jadi, sebetulnya dia lari ni, dia punya gambar okay, tu. Sorry sorry, sorry, yeah. sorry. <laughs> uh, okay. Jadi, oh, sorry. yang kita selected. Jadi, teori ada tiga. Yang kena kat sini, teori ada tiga. Uh, short, satu-satu eh? apa je. Satu subtopik kecil. Kemudian, practical ada tiga. Practical tu macam welding, contohnya. You dah ikut welding kan? Okey, kemudian kalau kita nak buat kita macam mana nak buat uh, kita welding uh, single single uh, kumai. Ah uh, satu uh, bidding, one bid one one running bid uh, contohnya. Kita ambil tu, jadi kita tunjuk uh, jadi yang ini ada masalah sikit macam mana nak buat. Kalau kalau lukisan teknik tu jadi tidak ada masalah lah. kalau kita ambil yang teori yang uh, simulation praktik ni yang pertama. Uh, lukisan teknik uh, Kita kita tak ada masalah Kita ambil satu lukisan teknik, kita tunjuk Macam mana kita buat, tetapi Yang kalau macam welding Apa semua tu, dia mungkin ada masalah Masa kita tak nampak dia punya apa tu Eh, jadi dekat situ Ada tiga teori dan Tiga uh, praktikal Okay Kemudian kita akan ada discussion dan overall reflection to obtain feedback on micro teaching. Jadi kita akan buat ni eh, 14 ke 15 macam tu. Okay, bawah atau rural? Okay, yang inilah masa-masa yang kita harapkan. Eh, Masa-masa SLT ni, student learning time ni. Face to face ni, kalau kata kita tengok guided learning ni, kita ada 4 jam, 4 jam teori. Latihan. Ini L ni apa tu rural? Lecture. Lecture, tutorial, practical. Yang ada. Ada. Ah, uh, jadi lecture empat jam, tutorial empat jam, tutorial ni kita apa? Kemudian praktis ada enam belas jam, practical kemudian ada ada satu empat. Jadi uh, guided learning ni non face to face. Eh, non face to face. Hmm, kita punya session ni kenali sebagai non uh, Face-to-face -face ke non-face-to-face, Datuk -to -face? Um, Nurul? Yang sekarang ni kita tengah buat hmm. face-to-face. Face-to-face kan? Kalau yang non-face-to-face -face ni maksudnya yang ha. kamu kamu belajar sendiri di rumah. Um, melalui video yang kami sediakan ke macam tu? Ha, betul. Maksudnya ha. kita harapkan pelajar boleh spend lebih kurang uh, 4 jam untuk uh, buat video contohnya lah. Hmm. Atau untuk cari resources, untuk macam contohnya kamu nak cari khusus ataupun kurikulum uh, untuk college vocational kan. Hmm. so peruntukan-peruntukan tu berada di area ni lah, di area yang ini. Ha, ini yang kita harapkan kamu spend lah. Contohnya kamu dapatkan informasi untuk khusus apa yang nak buat di KV untuk dijadikan video pengajaran. Mungkin kamu spend 4 jam untuk browsing internet contoh kan ataupun untuk browsing website college college vocational. So ini yang kita harapkan you all spend. Nah, macam itulah ini untuk estimation sajalah. takde tak apa pun. Hmm. Yang penting kerja okay. jalan yang penting Simon semua buat. Uh, hmm. so that's okay lah. Okay. Okey, jadi tak ada yang duduk Kuala Lumpur, eh Kuala Lumpur lock up kan? Ya ini segam siapa tadi yang apa? Selamat eh? Hmm, Suzana. Eh, Suzana dia. Lock up eh? Selamat kena kan? Lockdown. Zana tadi eh? Zana ke Rosnah tadi? Saya Ain. Ain, Ain, Ain yang stay kl tadi. Dekat rumah. Haah. Selaka ada sekarang. AIN. Ha ah, PJPB. Dia eh, uh. tak boleh keluar. Saya tak boleh lah saya tak buka. Sekolah buka taklah sekolah. Tak buka lagi. Am um, cuti lagi. Sekolah semua tutup dekat sana Ah tutup. Oh. Ayah jugaklah nak cari ke ada apa-apa benda tu Jadi, tapi boleh tanya cikgu-cikgu kot. Kalau uh. ada jumpa cikgu tu eh. Nanti kita lah. Kamu kena call ke message macam tu lah tak boleh tak boleh datang jumpa dia lah. Uh, physically tak boleh bergerak. Okey, okay, kita terus terus ah turun ke bawah lagi. Terus okay, seterusnya. Okey, okay, ni, okay ni. jadi hari ni adalah continuous assessment, kita ada lesson plan. Lesson plan ni tadi untuk theory dan practical lesson plan ni kita ada enam tadi kan? Ha betul. Nah, kita ada enam, tiga praktikal, tiga, tiga teori dan tiga praktikal. Maka adalah 20%. Okay, kemudian teaching and learning activity ni kita ada kita ada enam juga. Dari teaching maksudnya ini you you apa? You present, you you acting sebagai seorang guru. You pernah teng, you pernah jadi pelajar, Yo, nampak macam mana cikgu mengajar You pernah jadi student UTM Nampak macam mana saya mengajar ha, Ikutlah lebih kurang Jangan yang elok-elok Yang tak elok je elok, yang -elok Jangan ikut Boleh? Okay kemudian individual reflection ni Kita ada uh, 6 tadi juga ada uh, 20% Setiap daripada reflection plan Dan kita ngajar tu Kita akan ada uh, Individual reflection Okey, kelas, Okey, bawah, Dr. Nurul. Okey, inilah rujukan-rujukannya. Boleh cari. Eh. Jadi, kalau saya ada sumber, nanti saya akan bagilah. Saya akan share dengan you all. Bawah lagi ada tak? Okey. Jadi, kita punya main resource kita adalah uh, e-learning. Eh. Uh, jadi, kita kat sini. Jadi, kemudian dalam kita punya... Kita punya WhatsApp group tu saya dah tunjukkan eh, setiap kali selepas selepas eh, pengajaran pembelajaran pengajaran jadi eh, you all perlu memberi laporan eh laporan saya dah bagi dalam laporan tu okay. Oh link link yang Google link. form tu tu kan Ah link yang yang ini saya dah bagi kan dalam link ah uh -huh, betul ada ah, oh. jadi nanti selepas ni jangan lupa eh Jangan lupa you you isi form isi form tu jap saya saya kopi. Saya kopi ha. banyak dalam chat. Ah ha, nanti masukkan situ you you uh, bagi uh, penilaian kepada kita punya sesi ni. Eh sama ada you mudah faham ke ataupun suka faham ke eh. Uh, jadi yang itu uh, yang penting Okey, sebelum kita teruskan ada ada apa-apa nak di ada apa-apa nak di apa kan nak di share dulu? Semua faham ke? Ada ada kemusykilan apa-apa? Nak tanya? Ah, ha, nak tanya apa benda? Tak apa, on kan. Mumpo kalau ada yang nak tanya. Tak ada. Sakina? Sakina? Ya. Yeah. Ah, ada apa-apa nak di apa nak di ya. Yeah. Yeah. ada? Boleh kita teruskan? Okey, Dr. Nurul boleh uh, apa? Itu saya okey, saya share saya punya content. Saya try oh, okay. share saya punya content. Ah, uh, Dr. Uh, saya nak share dia konten macam mana eh. Kejap ni. Okay, jadi yang kita punya dekat sini, kalau you nampak saya punya uh, contohnya yang paling penting sekali, contohnya Okey nampak tak? Ha nampak nampak ada. Nampak kelas? Theories of learning. Ah, okey. Jadi contoh yang paling penting sekali ni nanti saya akan uh, kom, apa dengan you. Uh, yang ini saya buat uh, menggunakan Cmap. Cmap software. Eh, Jadi saya gunakan yang ini adalah Cmap software. Yang mana kita cuba-cuba ringkaskan. Ini antara teori of learning. Jadi dalam masa kita nak mengajar. Kita guide kepada pengajaran kita tu. Adalah dikenali sebagai teori of learning. Ataupun learning theory. Okay. Jadi dia banyak dia. Ya? Dia ada behaviorist. Constructivist. Cognitive. Dengan descriptive framework ada kat sini ni. Kita boleh apa. Okay. Jadi macam behaviorist ni. Such as behaviorism social cognitive theory dia uh, influenced by external factor including modeling interaction feedback jadi elemen-elemen ni yang kita boleh ambil eh mana-mana yang kita penting yang sekarang kita banyak menggunakan constructivists eh jadi dalam dalam kelas kita yang 3-3 atau 4-4 ni boleh digunakan dalam kita punya pengajaran pembelajaran dan consideration kita boleh ambil eh tolong sakan sikit doktor kecil tak nampak tuition dalam part list sekejap. Di mana nak besar. Ah, okey, nampak tak? Nampak tak? Hmm, nampak, nampak. Ah, okey, nampak. Jadi sekarang ni teori ke, okay? jadi behaviorist, constructivist, construct, uh, cognitive. Okey, jadi constructivist dia ada Vygotsky, uh, situated cognition, community of practice, Brunner, Piaget, -Pi -Pi eh? Jadi apa yang ini saya akan, uh, you boleh belajar sendiri ni, cari dia punya apa. Uh, kemudian daripada, daripada apa ni, uh, kita akan pecah social factor. Kebanyakan dalam external factor, social factor, internal factor. Jadi kat sini di bawah Piaget uh, dengan Brunner ni, dia lebih in, uh, internal factor ni adalah enquiry based, reasoning, development, memory, active learning. Uh, jadi dekat sini. Jadi secara umum kita tahu kita di dalam pengajaran dan pembelajaran akan di guide akan dipandu oleh theory of learning mana satu yang kita nak pakai up to you okey jadi yang ini tak ada masalah yang sepatutnya kita nak gunakan okey jadi jadi kita tengok pula yang yang lain eh, uh, Ya, uh, teori yang teori learning jadi maksud dia kita nanti semua ni akan saya share. Okey, teori learning yang dua, yang ini dia banyaklah penerangan ni teori ni. Nanti saya akan bagi gambar ni semua. You kena baca dan cuba ringkaskan dan cuma fahami. Okey. Jadi ada dekat sini. Jadi dalam kita nak menyediakan kita punya um, lesson plan tu, kita ambil consideration theory of uh, learning. Okey. Jadi kita ada problem based, kita ada sebagainya. Yang ini saya akan bagi dekat you nanti. Okey, kemudian eh uh, kemudian ini contoh eh contoh uh, RPS. Ha uh, ini contohnya yang dia tulis eh. Ini uh, contoh contohnya. Ini rancangan pengajaran harian yang kita buat. Jadi yang ini you kena ambil. Ini format-format ni nanti saya akan bagi. Ya, yeah, tingkatan apa. Ini acting saja. Tulis saja apa apa tak kisah. Ya. Yeah. Tarikh bila tak, pada minggu depan lah. Kalau kita tarikh pada minggu depan. Contohnya eh. Yeah, pada 26 Mei bulan lah. Ya. Yeah. Ha, letak 25 Ogos. Kemudian tajuk. Nah, ini tajuk kecil. Ini teori. Tajuk kecil dalam curriculum. Ha, jadi kedatangan enam enam mula bila ha, bilik raja. Jadi mula kita pukul berapa pukul sebelas. Okay. Ha, bilik raja letak kat situ lah Webek ke apa benda ke. tak kisah tulis apa benda kat sini. Eh, jangan Tapi jangan kosong. Okey kemudian kita akan objektif. Di akhir pengajaran pelajar akan dapat apa. Eh, ha, Dekat sini nanti macam mana kita nak menulis objektif ni akan diterangkan. Eh, ini biasanya akan ada related dengan belum uh, bloom taksonomi. Okey, pernah dia dengan bloom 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 taksonomi? Bloom taksonomi. Pernah. Nah, eh, taksonomi. Ah okey. Jadi kita nak menulis uh, kita nak menulis apa tu pun dia punya objektif ada ada cara dia. Ha, Dr. Nurul pandai menjadi ya, apa tu. Kalau UTM kita <laughs> gunakan A, B, C, D. Ha. Okay, <laughs> tu. Tapi kita guna belum taksonomi. Dia ada revise. Uh, Bloom tak taksonomi kan? Betul. Ha, dia. Jadi sekarang kita tak tahu gunakan revise Bloom tak taksonomi. At... Uh, revise belum. Taksonomi. <laughs> ah ha, ini revise belum taksonomi eh. Ah uh, jadi yang ni yang asal eh uh, ni belum taksonomi dan revise belum taksonomi ni asal. Jadi dalam kita nak kita nak apa menulis kita punya apa tu nanti dia ada ABC, ada dia punya audien, siapa audien dia, kemudian ada dia punya kontak, ada dia punya degree. Eh. Uh, jadi yang itu kita akan uh, bincangkan sebelum kita menulis ni eh. Kemudian uh, bahan bantu mengajar ya. Yeah? Jadi biasanya objektif ni uh, dua atau tiga. Jangan banyak-banyak objektif periscope. Baik. Okay. Jadi kita gunakan bahan bantu mengajar, Mungkin kita boleh ambil bahan bantu mengajar kita boleh ambil uh, real tanah contohnya. Kalau contohnya ni ngajar tanah kan. Okay. kemudian kita boleh gunakan uh, lembaran, kita boleh gunakan uh, PowerPoint, kita boleh gunakan uh, real uh, real apa? Real gambar ataupun real objek yang sebenar. Okey, pengetahuan sedia ada pelajar ni biasanya adalah uh, mungkin pengalaman dia ataupun pembelajaran dia di waktu sebelum ini. Eh, kelas sebelum ini. Okey, jadi kalau kita katakan dekat sini sebelum kita ni kita set induksi, kita apa kita nak cerita tentang tanah. Sekarang kita nak cerita tentang tanah. Ya, pelajar-pelajar kita bawa kan kita punya set sini paling hampir dengan mereka. Apa yang dimaksudkan dengan tanah? Ha, pernah tak anda apa? Okey, siapa yang suka main tanah contohnya lah. Nah, jadi yang ini kita akan bincangkan dengan nasi tu nanti. Okey, kefahaman dia pelajar ini adalah pelajar dapat menafasi bahan yang diberikan. Yang ini daripada kurikulum. Ni aktiviti kita akan ada aktiviti murid guru. Okey. Jadi yang kat situ kita tengok jenis-jenis tanah. Dia pecahkan lagi. Ni nanti kita akan bantu you macam mana nak pecahkan yang ini. Doktor, doktor ada share something ke? Sebab tak ada, tak nampak. Tak nampak dah? Haa, uh -huh, sharing content tak ada. Sharing content tak ada? Haa. Uh -huh. Macam mana pula tak ada? <tuh> nampak tak? Okay, baru nampak. Haa. Uh -huh. Diam je semua. Tak cakap pun tak nampak. <laughs> okey. Yang sampai sini dah okey. Jadi objektif. Bahan bantu mengajar. Pengetahuan sedia ada. Okey. Ini nama dia lesson plan eh. Semua tahu ah, ni. Nah. Ini persediaan mengajar harian atau uh, lesson plan. Ah. ah eh, lesson plan tu pengajaran, uh, perancangan pengajaran. Yang perlu di... di Perlu disediakan sebelum masuk kelas. Jangan bila saya datang pergi pergi bila pergi ayo pergi latihan praktik betul saya datang Kalau saya datang mana lesson plan saya tanya tak ada belum siap doktor memang fail lah Ah ha, itu penegasan dia ya Boleh Ah ha, jadi yang itu kita kena lihat Okey jadi dekat sini penyampaian ini adalah dia punya dia punya konten yang kita nak bantu nanti. Yang di macam mana nak menulis ni ni adalah isi pelajaran. Apakah kefahaman yang hendak kita terapkan? Kemudian apakah aktiviti guru dan apakah aktiviti murid? Ya. Yeah. Kemudian dekat sini catatan berapa masa yang kita perlu apa nilai-nilai murni yang kita nak terapkan. Nilai-nilai murni ni tidak ada sebenarnya di dalam apa tu Tetapi uh, kita boleh terapkan Kita boleh ambil dalam uh, satu saat, dua saat sekiranya tanah eh? Jadi nilai murni, apakah nilai, nilai murni yang berkaitan dengan tanah? Pencemaran tanah ha, Pencemaran ha, Jadi janganlah membuang sampah-sampah di atas Mana-mana tanah ha, Contohnya macam tu lah Kalau yang, yang nilai murni yang bersesuaian Dengan tajuk ni kita cuma sentuh sekali lalu, ya. Okay. Kemudian ini contoh dia. Ha, ini sebuah. Kemudian kita akan ada penutup. Penutup ni ada masa, eh. Jadi di sini akan ada penutup. Kemudian ada tugasan dan ada refleksi, eh, catatan ataupun refleksi. Eh, you buatlah apa yang masalah dia. Ha, jadi yang ini adalah pengajaran yang kedua kali yang kedua. Ini adalah yang kali yang ketiga ya okay. uh, jadi format ni kita akan tunjukkan dan kita akan saya akan komen mana yang apa sebelum kita, uh, kita buat kita punya pengajaran mock up dulu eh masa kita buat ni saya akan komen dahulu okey jadi yang itu uh, kemudian uh, kita tengok lagi satu yang ni pun banyak ni Suhaila apa benda semua Hmm Kemudian okey teaching learning activity nanti saya akan bagi juga teaching learning activity ni Okey yang ini adalah teaching learning activity nampak ya Nampak kelas Nampak nampak Okey Jadi yang ini kalau kita lihat ha inilah di antara teaching learning activity Salah activity based strategies. Kita gunakan activity learning. Center, corosal, debate, field trip, game, oral presentation, panel. Maksudnya dalam kita mengajar tu nanti kita nakkan pelajar tu buat game. Contohnya. Ha, kita nak dia buat uh, simulation. Atau kita nak buat retelling. Cerita balik semula. Ha, okay. Kemudian art based strategy. Kita boleh gunakan chanting. Celak-celak ha, je. Celak, celak, okay. Kemudian uh, forum teater. Okay. Kemudian uh, kita boleh gunakan role playing. Nah, ini kita boleh guna. Cooperative strategy. Kita boleh buat body system. Uh, apa dia body system tu? Uh, kena cari collaborative teaching. Uh, dia community link. Uh, conflict resolution. Kita boleh buat konflik. Uh, tapi ini kena berhati-hatilah. Nanti takut kita tak boleh solve pula. Okey, kemudian kita boleh uh, discussion, interview, jigsaw. Okey, kemudian direct. Ah ini, ini adalah contoh-contoh activity story mapping, storytelling. Kemudian kita boleh review tutorial boleh buat inquiry based, inquiry and research model. Kalau kita nak gunakan ini. Eh, learning style, kita boleh guna. Eh, jadi kat sini banyak benda-benda yang kita boleh pilih mana satu yang kita nak pakai. ok, jadi yang itu nanti template ni nanti kan uh, saya akan uh, share template berkenaan uh, ni uh, set induction uh, kan kita ada, kemudian template lesson plan, kita ada template lesson plan, sekejap Ha, ini template tu sama lah lebih kuat tadi eh. Ha, jadi yang yang ha, ni hasil pelajaran, bahan bantu mengajar, mengetahui sedia ada, pelaksanaan. Adalah ni format-format dia nanti. Okey. Jadi yang ini. Okey. Setakat tu ada apa-apa yang... Macam mana pula nak masuk ni? Kenapa dah? Dah hilang pula dia punya. <laughs> <laughs> dah hilang pula dia punya apa ni mana nak letak ni. Macam mana ni nak masuk ni? Expense upcoming. Mana ni mana dia punya apa? Nampak muka saya kan? Nampak. Ah ha, tapi you punya tak nampak you punya apa tu? You punya You all punya muka tak nampak dah. Ah, <laughs> memang semuanya matikan. <laughs> Haa ha, dia, dia, punya tu. Okey, jadi sekarang ni kalau kita lihat eh, saya pun tak nampak you all ni macam mana nak nak besarkan ni dia punya apa? Uh, dia punya screen hilang pula dah. Ha ni ada saya nak nampak dia uh, nampak kita tak nampak kat sini. Ah, okey. Stop sharing tadi. Ah, stop sharing. Okey, jadi sekarang ni uh, saya rasa setakat itu saja pada minggu hari ni kita akan uh, berurusan ataupun uh, berhubungan uh, melalui uh, apa? Melalui um, kita nyah WhatsApp ni. Jadi uh, dan semuanya akan saya bantu, saya akan cuba bantu, saya akan bagi contoh-contoh supaya you buat dan rancangan yang pentingnya adalah rancangan pengajar, pengajaran dan acting sebagai seorang guru. You membuat micro teaching kepada apa dalam kelas dalam kelas yang ini uh, yang mana uh, macam mana eh saya pun pasal biasanya dalam kelas you duduk di depan kemudian dia akan mengajar kawan-kawan you yang lima orang bersama dengan saya dan Dr Nurul. Itu biasanya dalam kelas Jadi di dalam sesi ni saya pun tak tahu macam mana nak buat You mengajar dekat depan Kami Tengok. Bertujuh Melihat ke Ataupun Mereka hmm, record eh, dulu ke eh, Kalau record Kalau you record Nanti depan you tidak ada orang Nanti mungkin Tengok. you setelah uh, Tak pun uh, saya nak tanya Semua ada FB account tak semua ada FB account. FB Live. Ha, kita buat FB Live, tapi uh, uh, saya akan create uh, private private group. Boleh. maksudnya masa kelas micro teaching atau masa kamu demo untuk buat micro teaching session, kamu buat melalui FB Live. Um, dan mungkin uh, setiap kali FB kita boleh share empat orang user kan? Betul. Saya pun saya pun tak pasti dalam 2 3 user lah uh, yang boleh nampak dekat dalam screen tu ketika uh, FB live yang lain nanti akan react melalui chatting melalui komen dia boleh so bila kamu komen kat dalam kat dalam FB live tu saya tahu saya dengan Dr Amir tahu lah yang kamu memang pay attention terhadap kelas yang kawan kamu tengah buat sekarang masa ketika itu boleh saya so, rasa FB live lagi praktikal lah, Dr, Dr. Amir Ya, yeah. jadi sekarang tak itu ada mungkin kita ada beberapa minggu tu, minggu kita punya dalam CI tadi dalam kasusnya dalam minggu yang keenam kan, jantuh enam ke tujuh 6, 6 kan, enam ke tujuh macam tu kan. Ha. Jadi kita ada sempat lagi untuk figure out macam mana, macam mana, apakah media yang terbaik untuk kita gunakan. Mm -hmm. Kalau macam gunakan webback ini, eh, dia, dia, maksud dia, you mengajar Dekat depan dan kemudian yang kawan-kawan dengar dan kawan-kawan akan react. Ha, itu pun boleh juga. Ha, dia, kita boleh gunakan Google Meet tetapi setakat man, dia punya data tu. Kita cuba nak kurangkan data you. FB, um, dia setiap kali uh, mereka buat uh, pengajaran berapa, berapa lama tak Satu lebih, kurang dalam, lebih kurang dalam 15 minit. Uh, 15 minit rasa boleh hmm. kita pakai kalau nak kurangkan data kita pakai Google Meet. Ah ha, Google Meet pun uh, boleh tak payah pakai Webex. So uh, kalau pakai Google Meet pun uh, boleh terus pakai Google Meet je. Boleh record. Ah uh, tak payah pakai FB uh. lah. Dekat sini pun boleh juga ia mengajar. Maksud dia saya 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 apa? Saya bukakan saya punya account ni, you mengajar macam saya saya dengar, saya tengok oh, uh, je, you record. Sekarang ni dia record. Ah uh, hmm. jadi uh, jadi dapat boleh kita dapat juga. Cuma ni dia makan banyak data lah. Ha. Kalau mid tu ada ada rendah sikit oh, ke sikit je nampak. Macam mana? Kamu kena berdirilah macam kamu mengajar. Ha? Bangun. Macam ni lah saya kena apa tunjuk. Uh, ha, itu duduk kat sini lah. So maksudnya kalau pakai handphone tu dia kena setting lah. Ah, kamu setting, semua. kamu setting phone Aa. tu macam biasa. Aa. Cuma make sure suara tu kena dengar lah. Okay. You Aa. kena acting. You kena acting. Hmm. Ah. Jadi dalam mengajar teori ke apa benda you kena acting kat ke depan tu. Dalam kalau kalau praktikal uh, lukisan teknik Ah, uh, dia tunjuk lah, uh, lukis ni macam ni, ni ni. Hmm. 15 minit so je tu. So yang subjek ni kita akan ambil yang subjek teori ke atau subjek praktikal? Ah, uh, kita ada dua tadi, ada dua session, uh. dua dua jenis. Tiga tiga ada teori. Hmm. Tiga ada praktikal Ah, hmm. uh, kan? Jadi yang di, di, kita ada lesson plan 6. Tiga untuk subjek subjek teori, tiga theory. untuk subjek uh, practical. Practical praktikal. Praktikal tu tadi boleh jadi lukisan teknik tu kita kita katakan tu sebagai praktikal. Kalau subjek calculation? Uh, calculation dia jadi teori. Oh teori. Uh. Okay. Lukisan teknik macam uh, machining. Kalau kita kat sini kita ada boleh pun kita boleh mengajar machining. Duduk dekat mesin tu guna alat mesin tu betul-betul. Kawan-kawan you kelilingkan, do you demonstrate? Ha, uh, dia menggunakan demonstration punya teknik. Uh, dalam lukisan teknik tadi pun demonstration. eh, mm -hmm. uh, dia kena lukis. Okay. Uh, jadi yang uh, tetapi kita tidak boleh masuk welding, kita tak boleh masuk machining, kita tak boleh apa benda semua. Uh, macam mana cara tu pun tak, macam mana pun itu pun ada masalah jugalah rasanya. Ha. Uh. kalau boleh kalau kita boleh gunakan alat bantu aja, cuba carikan simulation pun boleh ingat ngasnya. Okay. Ha uh, yang itu saya akan fikir dulu macam mana apa benda yang terbaik untuk you. Paya masa kita ada constraint COVID ni. Uh, tak apa kita cuba kita cuba dapatkan seberapa yang apa. Okey sediakan 3 a jangan jangan ada teori dan 3 kursus practical bidang mechanical. Jadi Uh, yang penting dia sekarang ialah pada ke, uh, seminggu ni cuba dapatkan kurikulum uh, sekolah uh, teknik atau kurikulum uh, ni kolej profesional politeknik boleh ke Politeknik eh uh, jarang pula kita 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 buat pasal kita punya apa banyak pergi ke ke occasional boleh. kita uh, pergi ke sekolah biasa ataupun pergi ke sekolah teknik Ah ha, salah satu lah eh kalau you nak pakai uh, sekolah teknik gunakan sekolah teknik semua tetap empat tetap lima ha, kalau you nak guna sekolah biasa carilah lukisan yang yang ada technical base eh subject saya teknikal. technical kemudian kalau you nak pergi collocational eh ambil collocational Okay, dapatkan sekolah teknik eh. Jadi kat situ kalau vocational atau sekolah harian biasa eh. Jadi kita boleh dapatlah bidang mechanical. Eh. Uh, jadi kalau kalau yang penting sekarang ni kita nak kurangkan you punya data dan kita nak replicate sebelum covid punya amalan. Maksud dia kalau seboleh-bolehnya kita nak cuba replicate dulu kita buat macam ni, sebelum covid kita buat macam ni. Dalam online pun kalau boleh kita nak hampir-hampir. Eh, jadi saya pun tak tahu macam mana nak buat ni. Dia punya Pasal apa objek tu tidak ada kat depan kita Macam machining tak ada Macam welding tak ada Macam uh, uh, sharing machine pun tak ada Gas welding, arc welding TIG, MIG, machining, milling Semua tak ada Tapi mungkin mereka boleh gunakan something yang dekat rumah itu Sebab kita nak Kita boleh kaitkan dengan lifelong learning Itulah tadi mungkin kita boleh gunakan simulation kalau dia ya, suka gambar. Ah ha, gambar macam tu kan? Gambar boleh tapi gambar tu tak real tau ya, yang tak tu. Dia tak boleh gambar dia tak boleh operate dia. Hmm. dia. tak boleh kita nak kalau mesin ni tu you nak operate mesin tu. Ha kena operate. Kalau juga. kalau you nak katakan You ambil cara cara ataupun subtopik uh, ni mencanai mata alat, you kena tunjuk mencanai mata alat tu. Hmm. Kalau you katakan untuk milling, you kena run kan mesin milling tu. Kalau you kata nak buat isometrik, ah ha, itu senang. Dapatkan untuk ha, ah, itu boleh buat dalam apa sebab you buat benda tu. Hmm. Jadi yang yang real yang dalam betul. Yang simple benda, je lah. Ha? Cari topik yang simple-simple. Okay, itu memang kerja kamu lah untuk mencari ha. topik tersebut. Yang penting ada enam kursus, tiga teori dan tiga praktikal. Mm. So nanti lepas ni selepas kelas habis, kamu diberi masa, kamu semua diberi masa selama seminggu mm. dan minggu hadapan untuk kelas kita yang kedua, kita start kelas je masing-masing kena present dalam masa dua minit apa subjek-subjek yang kamu dah pilih. Mesti ada enam subjek. Saya, kami nak dengar, saya dengan Dr. Amin nak dengar. Kita tak ada bagi lamalah dalam dua ke tiga minit saja untuk seorang So, um, kamu kena share content. Maksudnya kamu buat dekat satu slide PPT, satu slide saja buat kirinya tiga teori, T kiri a uh, belah kamu buat dua kolom. Satu kolom untuk subjek tiga teori, satu kolom untuk sub subjek tiga praktikal yang kamu nak kamu plan untuk buat micro teaching. Tajuk dia, tajuk, ha, tajuk dia je ha, tajuk dia ha. tajuk um, tajuk tajuk subjek dan tajuk lah macam subtopik ha. contohnya ha. Um, subjek um, asas lukisan kejuruteraan kan so kamu fikir ha. contohnya geometry lukis ha. geometry ah ha, so kamu tulis macam tu kamu buat macam tu okey itu untuk praktikal contoh kalau macam teori kamu ambil subjek uh, workshop and safety management so subtopik dia adalah kamu nak pasal fire safety contoh ah ha, so kamu letak itu sebagai satu teori satu praktikal okey something like that. kami nak tengok macam tu satu slide saja tak perlu banyak okey boleh okey so jangan lama-lama kita peruntukkan dalam 2 3 minit saja kemudian bila kamu sudah present a uh, tidak tambah dan saya akan akan komen dan mungkin kita akan masuk sikit dengan um, lecture ke dok eh and then a dan boleh buat lah dan kita boleh buat secara synchronize yang mesti boleh buat uh, homework saya hmm. tanya. Ha. Kalau tak sama dan eh, tajuk kawan. Kalau boleh jangan samalah. Tapi tert sama. Kalau boleh prepare, tak prepare prepare lebih, lebih. kawan. Prepare lebih. Kalau biasanya kalau kalau saya sama, kalau kalau biasa pun kalau sama tetapi dia punya explanation tak sama. Hmm eh yeah? dia punya C, dia punya apa betul, lain Eh, dia punya term term yang dipakai ataupun apa tu betul sama tapi explanation you akan berbeza. Okay. Nah uh, eh. Uh, kalau boleh jangan jangan samalah. Kalau boleh tak sama. Uh, tapi kalau tak tak sangat. Ha. <laughs> uh, uh, uh. <laughs> uh, hmm. uh, eh, lukisan teknik tu dah ada satu. Nah, eh lukisan teknik tu dah ada satu yang praktikal banyaklah um, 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 uh. contohnya macam uh, kekangan kita tu untuk subjek praktikal untuk mereka pilih contohnya hmm. subjek medical yang dia orang boleh pilih L, uh, asas lk dengan uh. strucuturan saja buat masa inilah uh, mungkin uh, yeah. so mungkin untuk uh, untuk bukan untuk menjimatkan masa lah untuk membuatkan kamu ada tiga subjek praktikal uh, mungkin kamu boleh ambil dua subtopik daripada lukisan strucuturan untuk dijadikan untuk kitchen dan satu daripada asas lk sebab dalam subjek, subjek tersebut ada banyak sub topik kan. Ha, jadi contohnya ada untuk lukisan dia empat, ke tempat 5 ada. Ah ha, yang ha, betul, contohnya lah 5. maksudnya kamu boleh pilih subjek hmm. yang sama tapi sub topik yang berbeza. Ha, sebab kita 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 punya constraints kan kat situ. Kamu tak boleh nak machining, kamu tak boleh nak tak boleh nak me, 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 me apa? Tak boleh nak melarik, tak boleh nak memotong, tak boleh nak mengegas kan. Jadi um alternatif yang ada Paksa je lah buat apa yang ada tapi sebelum tu Cari dulu syllabus dekat Dekat sekolah teknik, KV hmm. Dekat sekolah harian biasa yang related to mechanical engineering Kalau ada alternatifnya then boleh pilih Pasal dia oh, tak boleh nak mengiki, tak boleh nak Tahu tunjuk tu. Jadi uh, The worst You kena cari kalau you boleh dapat simulation You boleh pakai simulation Eh, ya kan. Uh, saya saya cuba carikan kalau ada simulation simulation. Tetapi dia pergi dekat Google tu, dia cuba type simulation. Machining simulation, welding simulation. Eh? Uh, kalau you jumpa yang itu, yang menepati curriculum tadi, ha, uh, you boleh gunakan. Uh, jadi, you boleh, you boleh gunakan tu lah, boleh tunjuk simulation. Simulation masih masih lagi boleh menyamai lah kalau welding tu macam mana dia, kita nampak simulation. Kita kalau AutoCAD ke? AutoCAD, uh, AutoCAD pun boleh juga. AutoCAD dia kira praktikal ke teori? Praktikal. Yang tu praktikal. Ah, ha, so pra AutoCAD boleh ni lah. Ah, ha, AutoCAD, AutoCAD pun boleh. Kalau ha. AutoCAD tu bawah lukisan, lukisan teknik satu, lukisan AutoCAD satu boleh juga. Hmm. Ha, kemudian uh, yang lain-lain tu mungkin gunakan simulation kalau you boleh dapat simulation ataupun kalau you memang bagus membuat simulation ataupun kalau lah contoh rumah kamu dekat dengan sekolah ke mak ayah sekolah ke pinjamlah lab sekolah bengkel sekolah sekolah tu buat sekejap <laughs> buat buat ni buat recording kat sana manalah tahu kan ada sila ada mara cikgu ke okey dapat. apa Mak tak ayah ada saya, hari saya, hari. saya tak apa saya fikirkan dulu kita ada tak, beberapa berapa minggu lagi ni macam mana cara yang terbaik untuk kita Pasal COVID ni pun sampai bulan 12 tak tahulah rasanya boleh boleh apa ke tidak. Boleh masuk ke tak? Hmm, boleh masuk. Kalau masuk untunglah. Tapi kalau tak boleh masuk kita kena. Yang paling apa sekali adalah simulation ni Hmm. Betul? Betul. Itu so yang mengakhiri yang, yang, yang lain susah sikit lah. Okay. Saya rasa itu saja kita figure up sama-sama. Uh, kita bagi kerja sama yang ini. Tujuannya subjek ni adalah untuk uh, menyediakan diri you sebelum you pergi ke sekolah yang sebenar untuk latihan praktik. Jadi di in sinilah preparationnya. Okay. jadi preparation. Jadi kita ke sekolah dalam subjek ini kita ada curriculum, kemudian kita ada facilities, kemudian kita ada kita punya eh uh, cikgunya dan kita ada pelajarnya. Jadi banyak elemen-elemen ni akan bermain dalam dalam uh, classroom yang sebenar. Baik, jadi considerations sebenarnya kita bagi tentang kalau manusia kita ada sedikit tentang Eh, bagi pertimbangan kepada naluri, eh, perasaan apa benda semua kita ada eh, jadi kita tak boleh eh, macam mesin terus kita run apa semua tak boleh, jadi ada pertimbangan kemanusiaan eh, kita deal dengan manusia, kita bukan deal dengan mesin ada elemen-elemen akan banyak menyangkut ke dalam sana, eh, akan mempengaruhi kita punya pengajaran dengan mood dia ya, dengan mood pelajar dengan apa benda semua. Jadi dekat situ ada human touch. Eh, jadi kalau kalau kita kita masuk kita uh, ayatilah micro teaching ini sebagai persediaan you ke sekolah. Inilah tempat you punya peruang. Dari cuba dapatkan atau cuba buatkan persediaan yang terbaik. Nanti nak buat ke sana you kena buat juga persediaan-persediaan tu. Okay. Okay, ada apa-apa lagi sebelum saya tamatkan? Siapa nak cakap terus? Or... <laughs> Siapa? Terus je. Saya mute. Siapa-siapa? Kemusikilan -siapa? ke? Tak tahu nak buat macam mana ke? Semua okey? Okey? Eh? Lenovo? Dah <laughs> Lenovo ni. Okey, saya okey. Okey. Eh, nak nak check dan Okey lagi setakat ni. Alah, setakat ni okey lagi. Ada yang tak okey ke? Ha? Ada yang tak okey ke? Tak ada. Tak okay. nah, okay. Rosna? Okey, okey. Okey, Siva Rajini Siva Rajini Okey, okey Okey, eh Okay, Molly uh, okay, Okey, okay. Uh, okay, okay, kita cuba yang terbaik, eh Yang buat yang terbaik uh, Peranan saya adalah untuk Mendedahkan you kepada Keadaan-keadaan dari sekolah Yang mungkin, uh, yang akan you Bukan mungkin lagi, yang akan you Hadapi uh, sedikit masa lagi. Okay. Dr. Nurul ada nak cakap apa sebelum kita tutup? Uh, okay. Mungkin minggu depan kita boleh jumpa menggunakan Google Meet, ya Dr. Uh, okay. Kita tengok macam mana. Uh, nanti uh. anything nanti kami akan update dalam group je lah. Senang. Uh, uh. Jadi you tolong uh, isikan feedback ni eh. Feedback yang apa tu? Feedback yang dalam HTTP GGG ni hmm. uh, 561 ni. Eh okey jadi kita jumpa lagi pada minggu depan. assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih semua. Terima kasih doktor. Terima kasih doktor. Okay.